Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi fa anta khairul hadiin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdinuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل bid'ah dalalah wa kullu dalalatin finnar. Baik. Hari ini kita sambung bab solat sunat terawih. Mari sambung mana mari. Macam hadis ke? Okey. Sambung solat sunat awal dah. Rasulullah mengerjakan 11 rakaat mengerjakan 11 rakaat ruku yang 11 rakaat okey. Nabi buat sebelah. Nabi buat sebelah, maknanya sebelah 9 solat lapis solat terawih 3 solat witir jadi sebelah. Okey, termasuk di dalamnya solat witir. Ada Nabi buat 9 solat rakaat 3 solat witir. Okey, dalam isu bilangan rakaat yang harus dilakukan dalam solat terawih dalam isu harus dilakukan dalam solat terawih awak mana tu? Witir dalam isu bilangan Macam tak? Dalam isu bilangan rakaat yang harus dilakukan dalam solat terawih. Macam tak? Dalam solat terawih Betul.
Koma. Okey, sambung ya. Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tidak pernah menetapkan berapa rakaat yang perlu dilakukan titik. Okey, Nabi dia tak berapa yang kena buat, ikut anda lah. Okey, malah sambung, malahan Rasulullah menggalakkan umatnya untuk bersolat sunat berterusan tanpa ada batasan. Maknanya Nabi suruh kita buat, ikutlah, nak buat banyak apa. Okey, titik. Okey, sambung sikit. Imam Bukhari dan Muslim, Imam Bukhari B-U-K-H-I-R-I, Imam Bukhari B-U-K-H-A-R-I, Bukhari. Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih Bukhari dan Muslim dalam kitab sahihnya merekodkan Tak duduk situ. Dalam kitab sahih merekodkan bahawa Ibnu Umar berkata, Rasulullah bersabda, titik atas bawah, bersabda, titik bawah atas, bersolatlah kamu. Betul tak? Boleh kamu disolatkan. Lah kamu 2 rakaat. Solatlah kamu. 2 rakaat. Kamu. Bahawa dash sempan. Solatlah sempan. Bersolatlah kamu 2 rakaat, 2
rakaat Sempang ke raba? Sempang juga. dalam kurungnya berulang-ulang tutup kurungnya. Dan jika kamu bimbang, bimbang akan terbitnya waktu subuh, maka bersolatlah. Witir satu rakaat sebagai penutup. Okey, boleh. Sambung bawah. Nak habis dah. Okey. Ahli Madinah tinggal sebuah. Ahli Madinah. Ahli Madinah yang tahu mengenai perkara ini tidak pernah menghadkan jumlah rakaat dalam solat terawih mereka. Okey, detik. Menurut Imam Malik pada zaman beliau iaitu di penghujung kurun pertama dan awal kurun kedua hijrah beliau mendapati ahli Madinah melaksanakan solat terawih dengan bilangan 36 rakaat. 36 dengan bilangan 36 rakaat
30. 6 rakaat dan 3 rakaat witir. Witir. Okey. Okey, kita habis sikit. Mana dah? Ya. Start mana kita? Mana? Awak dah mana dah? Tak dapat Ustaz mana. No. Okey. Okey, no. Habis dah. Kenyataan ini disokong Daud bin Qais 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 yaitu seorang tabi'in boleh buat ni? Boleh buat? Tinggal seorang tabi'in dalam Fathul Bari yang dinukilkan Imam Ibnu Hajar Asqalani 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 titik. Okey, sambung. Beliau berkata, okey, berdua koma dua data. Aku menjumpai pada orang pada zaman pemerintahan Aban Ibnu Utsman dan Umar Ibnu Aziz di Madinah. Itu. Okey. Ibnu Aziz di Madinah. Itu. Okey. Sambung. Mereka melaksanakan solat terawih dengan 36 rakaat. Allah, 30 ni baik ya. 36 rakaat dan 3 rakaat witir. Okey, okey, sambung sikit je lah dah. Nak habis singgah sebagai. Okey. Di Masjidil Haram di Mekah
di Mekah, Mekkah, Mekah, koma, solat terawih dilakukan Allah, dia macam mana, awak macam mana? Dengan diikuti oleh jemaah yang besar, titik, besar, okey, titik. Kebiasaannya imam membaca satu juzuk Al-Quran pada setiap kali terawih. Belum mana? Setiap kali sikit aja. Kali terawih sambung. Dan menamatkan seluruh Al-Quran dalam kurungan 30 juzuk pada malam 29 Ramadan. 29 Ramadan titik 9 Ramadan tak titik. Okey, maknanya dia maya terawih sebulan tu, semalam ni dia baca sejuzuk ni ada 21 sejuzuk Al-Quran ada 21 lah. Tu dah, insyaAllah. Wallahu a'lam bishawab. Minggu depan kita sambung cara melakukan solat terawih, insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Kita tutup dengan membaca tawaf at-tahiyah, insya-Allah. Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil qurabu wa tufadha bil hawaiju wa tunalu bil ghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa mamu biwajhin karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamatin wa nafasin wa nafasin bi'adari kulli ma'alum Allahumma salli salatan kamilatan wa salim salaman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bil uqadu mutanfariju bil qurabu wa tuqana bihi hawaiju
بروائد وحسن الخواتيم ويستسقى بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تمام على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج بالكرب وتبلى بالنوائب وتنال بالروائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتبلى به الهوائج وتنال به الروائد وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم في كل لمحة ونفس كل اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتبلى به الهوائج وتنال وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنهل به العقد وتنفرج به الكرب وتبلى به الهوائج وتنال به الروائد وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam. Kalau
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.